Kisah piramid di Pahang yang telah mengejutkan masyarakat setempat melalui satu akhbar. Kisah ini masih misteri kerana masih belum ada kajian yang dilakukan untuk membuktikan kesahihannya. Jadi, dalam episod kali ini, Legenda Rakyat menyediakan salah satu versi yang menceritakan tentang kisah piramid di Pahang. Beberapa tahun dahulu, heboh diceritakan bahawa terdapat piramid tersembunyi di bawah bukit di pendalaman kawasan hutan di Pahang. Piramid tersebut kini telah diliputi hutan dan kelihatan seperti sebuah bukit atau gunung kecil, namun kesahihan berita ini tidak dapat dipastikan. Pada 10 Disember 2007, satu laman media melaporkan penemuan 7 bukit yang berkemungkinan berasal daripada piramid yang dibina di Tasik Chini, Pahang hampir 1000 tahun yang lalu. Laporan itu mencetuskan rasa terkejut di kalangan rakyat yang tidak menyangka binaan misteri piramid turut wujud di alam Melayu pada zaman dahulu kala. Menurut laporan akhbar berkenaan, piramid itu berkemungkinan dibina kerajaan Khmer kuno yang berpusat di Kemboja serta memerintah dari tahun 802 sehingga 1432 serta meluaskan tanah jajahan takluknya sehingga ke Tasik Chini sepanjang tempoh itu. Menurut teori ratusan tahun selepas empayar itu berakhir, piramid itu ditinggalkan sehingga ditimbus tanah dan ditumbuhi pohon menyebabkan ia menjadi bukit yang dipenuhi belantara. Tapak kotak sekitar piramid pula dipercayai tenggelam dalam Tasik Chini. Kini kawasan di sekitar bukit telah dibersihkan untuk memberi ruang kepada aktiviti pertanian di sekitarnya. Beberapa serpihan mangkok porislin telah ditemui di sekitar bukit tersebut dan menguatkan lagi bukti bahawa kawasan tersebut suatu masa dahulu merupakan kawasan peradaban yang pesat waktu kegemilangan Empayar Khmer. Menurut catatan sejarah, ibu kota Empayar Khmer ialah Siam Reap dan berkemungkinan Tasik Chini merupakan antara kota jajahan Teluk Empayar tersebut. Merujuk kepada sejarah, empayar ini mencapai kemuncak kegemilangannya sekitar abad ke-13 sebelum berlakunya perebutan kuasa antara pembesar menyaksikan empayar ini terkubur pada abad ke-15. Sejak laporan akhbar itu diterbitkan, dipercayai tiada kajian lanjut dilakukan, tetapi pendedahan itu menimbulkan banyak persoalan dan teka-teki mengenai misteri binaan piramid yang sudah ribuan tahun membingungkan minda penyelidik di seluruh dunia.